です。Duduk ke apa? Duduk இப்போ நான் எடுத்துட்டு போனேன், அதை காட்டி நான் பாய்ச்சேன், எடுத்துட்டு போனேன் அன்றைக்கி வெளியே போனேன். அத்தான் கேட்குதுதான் எடுத்து பார்க்கறானே தெரியல. Yang orang ni mana? Kau kata. Kau sini. Ya. Siara selatan di atas jambatan laluan dari Malaysia ke Siak Ketua Singapura. Seterusnya di Leberoi kelas E1 susulan. Di kelas E1 terdapat kemalangan di kilometer 150.9 arah selatan dari Juru menuju ke Bukit Tambun arah selatan. Merah dan putih ada di sini.
Kecil sudah kak. Ah, mesin galau, mesin galau, mesin galau. Tambah ayam, tambah lagi. Dua yang kedua.
nama di YouTube lah. Singa. Ah, dia. Pukul stage tu dulu eh? Ni lagi Razi, tak ada foto kan? Ha? Kita jumpa Razi lagi lah, tak ada foto kan? Tak ada foto apa-apa lah. Ikan bakar sekalian, nasi lah.